Ustaz Muhammad Syari Abdul Rahman berada di Konti KMFM FM. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Yati. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Ustaz. Sama-sama Yati. Tak jemu-jemu. Tidak pernah jemu. Insya, Insya, Allah. Dan hari ini uh, tajuknya sangat seronok untuk kita sama-sama dengar hmm. ustaz sebab apa sebab setiap hari saban hari pastinya paling kurang 17 kali kita Betul. membaca surah ini yang bakal dikupas oleh yang bagi ustaz uh, tentang ibrah untuk uh, dahsyatnya surah al-fatihah itu tajuknya ustaz hmm. uh, sebagai perkongsiannya saya sediakan ustaz untuk sampaikan terima kasih uh, yati penerbit untuk semat ibrah DJ kita pada petang ini alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim Subhanaka la ilmalana Illa ma'allamtana Innaka anta al-alimul hakim Wa la hawla wa la quwata illa billahil alil azim Alhamdulillah tuan-tuan, puan-puan yang terus memberikan komitmen padu Terima kasih banyak-banyak Kerana terus mendengar segmen Ibrah di IKIM FM Alhamdulillah saya sangat uh, mahu berkongsi pada tuan-tuan dan puan-puan baik yang memandu baik yang memasak baik mereka semualah ha? mengenai kehebatan kedahsyatan tujuh ayat yang sentiasa diulang-ulang dalam solat fardu yang kita kerjakan. Allah Subhanahu Wa Taala sendiri telah mengatakan surah Al-Fatihah ini sebagai tujuh ayat yang berulang-ulang yang mesti diulang-ulang dan sesuatu yang diulang-ulang ini pasti ada tujuan. Baik, saya baca kata lebih dahulu bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam satu surah yang dinamakan surah Al-Hijr, surah mengenai uh, kaum Ashabul Hijr, uh, surah yang bererti surah mengenai bukit pasir Al-Hijr. Surah yang ke-15 dalam susunan Al-Quran. Surah Makkiyah lebih kurang uh, 99 ayat. Satu ayat saja uh, di mana Allah berfirman di hujung-hujung Surah Al Hijr pada ayat 87. Ya 87. Alhamdulillahi mina syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladaaatina kasbaam min al-mathani wal Qur'an al Sadaqallahul azim Yang berarti Dan sesungguhnya Kami telah memberikan kepada kamu Wahai Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Tujuh yang berulang-ulang Apakah tujuh yang berulang-ulang ini? Sesungguhnya Allah telah mengurniakan kepada Nabi Muhammad Tujuh yang berulang-ulang Al-Mathani artinya yang berulang-ulang Saba'an tujuh Meskipun ayat ini tidak menyatakan tujuh ayat ataupun tujuh surah, namun jumhur para ulama mufassirun telah mengatakan bahawa usahnya tujuh ini adalah tujuh ayat yang berulang-ulang yakni mereka mengatakan ia merujuk kepada surah yang pertama iaitu surah yang disusun di dalam Al-Quran surah Al-Fatihah الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم ليكونت جهنم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. Yang mengatakan pendapat ini adalah jumhur para ulama mufassirun dan pendapat ini banyak disandarkan daripada Umar Al-Khattab, daripada Ali Karramallahu Wajah, daripada Ibnu Mas'ud dan ramai lagi termasuk Abu Hurairah radhiyallahu anhu memetik dua hadis yang sahih mentafsirkan sab'an min al-mathani. Baiklah, apa yang menarik tuan-tuan? Ketika bilakah Allah Taala mengurniakan sab'an min al-mathani? Baik, ayat ini yang Allah Ta'ala kata kami kurniakan pada kamu sab'an minal mathani duduknya dalam surah al-hijr so penting bila kita berkomunikasi dengan ayat-ayat al-Quran kita jangan nampak sekadar ayat itu tetapi kena nampak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita kena nampak situasi Rasulullah maknanya kena tanya ustaz ustazah surah al-hijr ni diturunkan ketika waktu yang bagaimana ustaz tolong bagi tahu supaya kami boleh berterima kasih pada Rasulullah yang berjuang nak sampaikan al-Quran pada kami hari ini begitu lama 23 tahun. So at least janganlah kita terus tenggelam uh, dengan tafsiran-tafsiran uh, para ulama, para syekh, para imam itu dan ini tapi kita tak nampak mufassir yang lebih penting iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surah Al-Hijr yang Allah Taala kata kepada Rasulullah kami kurniakan kepada kamu sab'an minal mathani ini adalah keadaan yang sangat-sangat kritikal. Walaupun surah Al-Fatihah itu sendiri uh, yati ya, surah yang diturunkan pada Rasulullah di awal-awal Mekah dulu, surah Al Fatihah ni, menariknya dia surah yang kelima turun selepas surah yang pertama ataupun wahyu yang pertama iaitu surah Al-Alaq Iqra' bismi rabbikal khalaq. Surah Al-Fatihah itu antara surah yang paling awal diturunkan. Surah yang kelima, tetapi bila disusun dia jadi surah pertama. Ha, nah, itu yang menariknya Al-Quran ini. Apabila diturunkan, Allah Ta'ala pilih yang mana yang terbaik untuk Rasulullah. Tetapi bila disusun, Allah Ta'ala yang sama memerintahkan Rasulullah untuk menyusun di mana surah Al-Fatihah mesti berada di permulaan. Walaupun dia turun, dia duduk kat nombor lima turun. Tetapi dia bukan surah yang kelima. Surah Al Fatihah, kedudukannya di sisi Allah bila disusun, orang panggil tauqifiyah bila disusunnya, ia mesti diletak di depan sebab itu menariknya ayat ini Allah taala memisahkan antara saban minal mathani wal quran al azim seolah-olah dua perkara yang berbeza seolah-olah tujuh perkara yang diulang-ulang ini seolah-olah tidak sebahagian daripada al-Quran tetapi sebenarnya ia sebahagian daripada al-Quran cumanya Allah taala nak ghoyah kepada kita kelebihan fadilat surah al-Fatihah mengatasi 113 surah selepas daripada surah Al-Fatihah. Sebab itu sesiapa yang mengkaji surah Al-Fatihah, maka mereka akan mendapati surah Al-Fatihah sudah cukup untuk kita faham tentang isi kandungan Al-Quran. Yalah, setengah orang, dia mungkin tak boleh faham bahasa Arab. Dia tak boleh baca Quran dengan baik. Tetapi Allah Ta'ala mempermudahkan isi kandungan Al-Quran ini dalam bentuk yang mudah. So macam mana Ustaz Syahri kalau saya yang tak mampu nak baca walaupun satu huruf ni tetapi saya nak masuk syurga maka kita katakan at least boleh baca Fatihah. Anak-anak kena tasmiq dekat sekolah ni boleh baca Fatihah ke tidak? Sebab nanti dia orang punya solat tak sah. Dan solat ini mesti dibacakan Fatihah. Maknanya kalau tak mampu nak baca 113 surah, apatah lagi nak memahami Maka at least tujuh yang diulang-ulang dalam solat ini kita boleh faham. Sebab isi kandungannya sudah merumuskan tentang Islam. Ya, kita boleh nampak pokok Islam. Pokok Islam maknanya akar tunjangnya di bawah tanah, batangnya tempat kita bersandar dan rantingan dan buahan dan daun-daunannya itu, itu adalah pokok Islam. Sebab Allah Ta'ala sendiri menyebut dalam surah Ibrahim mengenai pokok Islam ini. Di mana Allah kata, Alam tarakai fadaraballahu mathalan kalimatan tayyibatan kasyajaratin tayyibatin. Sesiapa yang mengucapkan La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Artinya dia telah mengucapkan kalimah tayyibah. Dan sesiapa yang mengucap kalimah tayyibah ini, dia telah jadi orang Islam. Dia jadi Muslim. So Islam ini, Allah Taala kata seperti sebatang pokok akarnya kuat dan rantingannya sampai me menyentuh langit. Begitu hebatnya Allah memberikan gambaran tentang Islam. Baik, dalam surah Al-Fatihah sebelum saya uh, menyebut tentang kehebatan ayat dalam surah Al-Hijr ini, kita kita fokus dulu pada surah Al-Fatihah ini sendiri. Cuba kita jawab soalan di mana akar, di mana batang dan di mana buahnya? Surah Fatihah itu sendiri di mana duduknya batangnya, di mana duduknya akar tunjangnya, di mana duduknya batangnya tempat kita bersandar. Dan di mana duduknya rantingannya, buahannya, daunannya yang menjadi tempat orang datang untuk berteduh. Maka jawapannya kita boleh bagi kepada tiga surah Fatihah ini. Dia memang merumuskan tentang Islam. Islam ini ada akidah. Akidahnya adalah mengenal Allah dan mengiktiraf Allah mengenal Allah dan dan mengiktiraf Allah maka di situlah adanya alhamdulillahi rabbil alamin segala puji bahannya bagi Allah ...arrahmanirrahim... rahim yang maha pengasih maha penyayang malik yaumiddin kita mengiktiraf Allah sebagai raja pada hari kebangkitan semula hari diperhitungkan segala-galanya itu dipanggil akidah pokok kepada Islam hampir 13 tahun ayat-ayat Allah turun di Mekah ataupun sebelum hijrah membina kekuatan akidah supaya seorang yang beriman percaya pada Allah sebagai tuhan yang mesti dipuji sebagai yang Maha Pengasih Maha Penyayang dan sebagai raja yang akan mengadili pada hari pembalasan 13 tahun Allah taala terangkan mengenai ayat-ayat makkiyah tetapi disimpulkan dalam ayat 1 sampai ayat 3 surah al-fatihah. Okey, itu akidah. Dan banyak cerita-cerita dalam al-Quran mengenai para nabi yang diuji oleh Allah tetapi mereka punya kekuatan akidah. 2/3 al-Quran ini pun tuan-tuan adalah adalah surah-surah makkiyah surah-surah tentang pembinaan kekuatan akidah iman sabar solat iman sabar solat iman sabar solat dengan cerita-cerita nabi majoriti berada dalam surah-surah makkiyah yang diturunkan sebelum hijrah di mana duduk pula batang tempat kita berteduh tempat maaf di tempat kita bersandar tempat kita charge bateri tempat kita meraih kekuatan iaitu namanya ibadah di mana duduknya ibadah di situlah letaknya iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in kami menyembahmu wahai Allah hanya kepadamu sahaja ya dan kami hanya akan meminta tolong hanya kepadamu so ini dia panggil intipati ibadah dan sedikit daripada ibadah sudah ada di Mekah namanya salat dan yang selebihnya seperti perintah zakat seperti perintah puasa seperti perintah haji seperti perintah jihad perkara-perkara ibadah ini duduknya banyak di Madinah. Ya, supaya seseorang itu ada waktu tertentu dan di lokasi-lokasi tertentu, waktu-waktu tertentu ni bulan Ramadan, zakat fitrah. Kan, waktu-waktu tertentu ni seperti kita mahu berpuasa bulan Ramadan. Waktu-waktu tertentu ni bila Dhul Hijjah menunaikan haji. Tetapi ada juga rukun-rukun Islam ini yang kita katakan ibadah. Rukun Islam ni rukun ibadah. Rukun iman yang tadilah ya... Dia berada di bawah tanah... Di akar pokok... Tapi kita tak nampak... Tapi itulah rukun iman... Sekarang rukun Islam... Batang itu rukun Islam... Di mana haji pun... Mesti mengikut masa yang tertentu... Dan di lokasi-lokasi tertentu... Bila kita buat ni... Macam charge bateri... Kenapa kita solat... Kita nak charge bateri hari itu... Kenapa kita tunaikan zakat... Kita nak charge bateri... Uh, satu tahun itu... Berdasarkan ibadah ini... Ada waktu bulan Ramadan kita kena turun naikkan, sama juga dengan puasa. Tetapi di mana pula syariat, di mana pula lifestyle, di mana pula cara hidup, perkara yang diterbitkan daripada ibadah, namanya amalan. Macam mana cara saya berkomunikasi dengan anak saya, isteri saya, masyarakat di bawah saya. Macam mana sekiranya saya memimpin ramai orang, bagaimana saya sebagai. Pendek kata soal cara hidup itulah yang kita katakan uh, syara'ah. Apa yang terbit daripada ibadah adalah hukum-hukum fiqah ini. Maka perkara inilah yang sangat besar dalam ayat-ayat madaniyah. Tetapi ia adalah penyebab Islam ini begitu indah sampai orang mahu berteduh sebab dia punya daun, dia punya ranting dan buah dia masak ranum. Ini orang panggil apa yang di atas pokok. Sebab itu, tuan-tuan sekalian, Al-Fatihah merumuskan ini semua. So inilah yang disebut dalam surah Al-Hijr. Sebagai tujuh yang berulang-ulang wal-Qur'an al-Azim. Dan selepas daripada uh, tujuh yang berulang-ulang ini kami kurniakan kepada kamu dulu, ya dulu ketika awal-awal kamu berjuang di Mekah maka kami juga telah mengurniakan kepada kamu selepas al-Fatihah ini wal Quran al-Azim, al-Quran itu sendiri. So fahamlah kita daripada ayat ini menunjukkan Allah mengangkat martabat surah al-Fatihah selepas bertahun-tahun Nabi diturunkan surah al-Fatihah itu sendiri. Dan para ulama yang mengkaji surah Al-Hijr, mereka mengatakan surah ini turun ketika Rasulullah sudah hampir 12 tahun berjuang di Mekah pendek kata dulu ketika awal-awal wahyu turun. Mungkin pada tahun pertama kenabian, tahun kedua kenabian. Tetapi sepuluh tahun, sebelah tahun selepas itu Allah Ta'ala remind balik Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Aku memahami seolah-olah begitu yati ya Tia. Seolah-olah Allah Ta'ala, seolah-olah Allah Ta'ala nak kata. Kami memahami keadaan getir kamu sekarang. Kami memahami keadaan kamu dan para sahabat kamu yang berada di dalam keadaan yang sangat tertekan. Sebab itu surah Al-Hijr ini dia datang selepas surah Ibrahim. Dia datang selepas surah Ar-Ra'ad. Dia datang selepas surah Yusuf. Dia datang selepas surah Hud. Dia datang selepas surah Yunus. Tuan-tuan tengok Quran tu sendiri. Susunan Al-Quran ini sebenarnya cantik. Walaupun surah tu turun lain-lain waktu. Tetapi saya nak sebutkan surah Al-Hijr ni. Dia selepas empat surah yang turun juga lebih kurang sama dengan surah al-hijr ini iaitu ketika 10 tahun Rasulullah berdakwah dengan macam-macam kaedah tetapi Quraisy lawan dalam bentuk yang sangat mendukacitakan bahkan sudah ada usaha untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi kita kena faham konteks sebelum kita pergi kepada teks yang menyebut tentang sabaan min al mathani. Artinya walaupun kamu berada dalam keadaan yang dahsyat keadaan tekanan penyeksaan para sahabat pada waktu yang sama orang-orang Quraisy itu pula mereka dilihat berharta ada kemewahan dan kemewahan itu digunakan untuk menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pengikut-pengikutnya yang miskin tapi kamu kena percaya bahwasanya kami telah mengurniakan kepada kamu sesuatu yang jauh lebih baik daripada apa yang kami berikan kepada Quraisy walaqad atainaka sab'an <-tian> minal mathani Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamu peganglah pada tujuh ayat yang berulang-ulang ini untuk kamu jadi kuat untuk kamu jadi mereka yang dipelihara Allah daripada ancaman dan gangguan orang-orang Quraisy. Menariknya, kalau kita tengok awal-awal surah Al-Hijr ini dan kita tengok kat hujung-hujung surah Al-Hijr ni, dia memang kita boleh katakan Allah Taala sedang berbicara tentang pemeliharaan. Allah Taala berkuasa memelihara Al-Quran. Tuan-tuan akan jumpa pemeliharaan Al-Quran, jaminan Allah Al-Quran akan terpelihara dalam surah Al-Hijr iaitulah pada ayat yang ke-9. Di mana Allah Ta'ala kata, kamilah yang telah menurunkan al dan kami akan pelihara Al-Quran ini. So di antara cara kita nak pelihara Al-Quran ini, kita jaga betul lah Al-Fatihah tu betul-betul. Tajwidnya cantik kita baca kalau boleh dan kita faham betul-betul surah Al-Fatihah ini. So inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah bagi hin kat sini permulaan surah Al-Hijr ini bahawasanya kami yang menjaga Al-Quran ini wahai Muhammad. Jadi Allah Taala menyebut tentang pemeliharaan. Jadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah kami kurniakan kepada kamu sab'an al mathani dan siapa yang membaca sab'an al mathani Allah akan pelihara dia daripada gangguan syaitan dan juga daripada terkesan dengan perbuatan-perbuatan orang-orang yang tidak senang. Ya betul, bukanlah arti bila baca Fatihah ini tak ada berlaku tiba-tiba sakit ke apa yang dibuat orang. Mungkin itu sudah ketentuan Allah tetapi Allah akan memelihara iman kita. Dengan surah Al-Fatihah dalam dada ni Allah akan pelihara kita. Sebab bila kita tengok surah Al-Hijr kat hujung-hujung pun sama. Di mana Allah Ta'ala sendiri mengatakan dalam ayat 95 inna kafayna kal inna kafayna kal mustahzi'in Orang Quraish akan buat macam-macam berkata pada kamu Muhammad dan bila tahun yang ke-12 kenabian ini maknanya makin dahsyat tentangan mereka. Tapi kami katakan pada kamu, kami akan pelihara kamu. Ini tema pemeliharaan ini. So, siapa yang nak mendapat peliharaan Allah, baca surah Al-Hijr. Dan baca surah Al-Fatihah yang disebut dalam surah Al-Hijr. Sebagai sab'an minal mathani. Dan menariknya orang yang tengok surah al-hijr yang lebih kurang 99 ayat ini dia baca keseluruhan dia akan kagum di mana Allah Subhanahu wa taala menunjukkan satu persatu macam mana Allah memelihara Allah pelihara alam dan Allah pelihara manusia. Tuan-tuan tengoklah ya, tuan-tuan tengok bagaimana surah Al-Hijr ini daripada ayat 16 hingga ayat 20, 27. Allah Ta'ala nak buktikan macam mana dia boleh pelihara orang yang baca surah Fatihah. Dan orang yang baca surah Fatihah ini artinya orang yang nak memelihara Al-Quran dalam dirinya. Dan Allah akan pelihara ni Allah tunjukkan dalam surah Al-Hijr ini. Ayat 16 sampai 27 Allah pelihara langit. Allah pelihara bumi. Allah pelihara rezeki-rezeki manusia ni walaupun tak beriman Allah jaga rezeki dia orang ni melalui peranan angin contohnya Allah sebut pasal angin dalam surah Al-Hijr dan manusia tu sendiri masa di alam rahim kita tak tahu macam mana proses pemeliharaan Allah ini kecuali apa yang kita dengar daripada fakta sains daripada zygote embryo fetus kemudian bagaimana keadaan bayi itu ketika satu bulan enam bulan tujuh bulan kita tak nampak proses tu Allah merahsiakan apa yang berlaku di dalam rahim ibu kita, isteri kita. Tetapi hakikatnya ia adalah proses yang sangat teliti dan sebenarnya sangat rumit tetapi mudah bagi Allah. Sembilan bulan yang penuh dengan perlindungan sebab tu namanya alam rahim ya ti kan. Sebab alam penuh kasih sayang seorang ibu. Ibu kalau berjalan tu dalam keadaan perut sudah 8-9 bulan tu dia akan jaga betul lah bucu-bucu meja ni. Dia akan mengutamakan bayi berbanding dirinya sendiri. Allah Taala lebih sayang. Dengan Allah mengurniakan proses pemeliharaan yang sangat rapi daripada segumpal darah yang berasal daripada air mani yang hina, tetapi Allah menyempurnakan proses kejadian manusia dengan sempurna walaupun si ibu itu tidak beriman sekalipun. Walaupun si ayah tidak beriman, ya, sekalipun Allah jaga bayi itu. Jadi tuan-tuan akan jumpa hebatnya surah al-Hijr ni. Allah mulakan dengan pemeliharaan Allah pada langit, bumi, rezeki manusia, penciptaan manusia sendiri. Dan Allah tunjukkan lagi dalam bentuk satu cerita, kalau kami boleh jaga alam, kami boleh jaga bumi dengan peranan bukit semua ni ada. Dan anda akan jumpa banyak perkataan kami, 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 kami dalam al-Quran termasuk surah al-Hijr. Ini maksudnya apa? Allah Ta'ala bila guna kami, ia merujuk kepada proses pelaksanaan qadha. Proses pelaksanaan peraturan-peraturan Allah. Bila Allah Ta'ala nak mengumumkan kehebatannya mengatur urusan sesuatu, maka Allah menggunakan perkataan kami. Allah menggunakan perkataan yang menunjukkan kebesaran kedudukannya dan ia juga memberikan gambaran kewujudan jawatan kuasa daripada langit ni yang akan mentaati perintah Allah namanya malaikat so dekat situ anda akan jumpa walakat ja'alna lepas tu anda akan jumpa wal aradha madadna wa ja'alna lakum wa arsalna wa inna walakat khalakna na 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 sebab Allah Ta'ala nak tunjukkan kami betul-betul pelihara molek ni lepas tu hebatnya dalam surah Al-Hijr ni Allah tunjukkan lagi macam mana Allah memelihara orang-orang yang ikhlas daripada gangguan iblis. Sebab itu Allah bawa cerita iblis tak sujud pada Adam. Ada satu cerita iblis tak sujud pada Adam ayat 28 sampai 44. Tonton baca tengok sendiri. Macam mana Allah gambarkan betapa dahsyatnya sumpah yang dilakukan oleh iblis untuk mengganggu anak-anak Adam. Dan bagaimana permintaannya telah diperkenankan Allah untuk ditangguhkan ajal. Dan bagaimana mereka kata kami akan sesatkan anak-anak Adam ni dengan apa jua cara. Tapi Allah kata dalam surah Al-Hijir ayat 40. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Iblis ni kata, aku tak boleh nak ganggu hamba-hambamu dari kalangan anak-anak Adam itu yang benar-benar mukhlasin. Benar-benar ikhlas. ikhlas. Mukhlasin benar -benar ikhlas. Mukhlasin benar-benar ikhlas. Tuan-tuan, ini menunjukkan Allah akan memelihara orang-orang yang ikhlas dalam solat dia benar-benar khusyuk membaca Fatihah dalam amal ibadah dia benar-benar buat hanya kerana Allah dan hebatnya lagi tuan-tuan tengok surah al-hijr ni Allah Taala tunjukkan lagi macam mana Allah memelihara kestabilan syurga itu sendiri Allah buktikan lagi macam mana tema pemeliharaan ini ada pada surah al-hijr di mana Allah Ta'ala menunjukkan di antara cara Allah Subhanahu Wa Ta'ala memelihara kestabilan syurga tuan-tuan akan jumpa pada ayat 45 sampai 48 dan saya pernah hurai pun cerita tentang ahli syurga ini dalam segmen Ibrah bulan Mac dulu kan di mana saya kata Allah Ta'ala antara cara Allah memelihara kestabilan syurga ni adalah semua ahli syurga Allah Ta'ala akan cabut dengki dan Allah akan jadikan adik-beradik dan Allah cabut penat sebab dengki cemburu ini merosakkan bumi. Ini punca kepada permulaan kepada ambang peperangan. Segalanya bermula daripada cemburu, dengki, marah datang daripada cemburu. Mula bertindak datang daripada cemburu. Maka Allah kata dalam surah Al-Hijr ayat 47, wa naz'na kami mencabut mafi sudurihim min ghillin ikhwana. Maka kami jadikan ahli syurga semua adik-beradik. -adik. Ahli syurga semua adik-beradik. Allahu Akbar. Kita ni adik-beradik kalau bin sama, binti sama. Tapi sistem adik-beradik di syurga dia bertukar. Allah jadikan semua orang beriman jadi adik-beradik. ah ini cara Allah mengekalkan kestabilan syurga supaya tidak berlaku perkara-perkara yang tidak diingini. Allah cabut daripada hati sanubari ahli syurga, cemburu, rasa tidak senang antara satu sama lain. ah itu dia, pemeliharaan syurga. Lepas tu menarik lagi Allah bawa cerita sejarah. Tentang Allah memelihara Nabi ketika azab datang dan meskipun isteri nabi itu sendiri tidak beriman Allah tak pelihara dia Allah tak pelihara dia so tuan-tuan tengok ayat 51 sampai 74 hebat di mana Allah bawa cerita nabi Ibrahim yang didatangi oleh tiga orang malaikat yang kemudiannya tiga orang malaikat ini menuju kepada nabi Lut alaihi salam untuk memusnahkan kaum Sodom kaum yang telah melakukan jenayah dan maksiat homoseksual Menakjubkan Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan tuan-tuan Bagaimana Allah memelihara Nabi Lut dan anak-anaknya, keluarganya yang beriman Ketika Allah memusnahkan peristiwa Allah memusnahkan kaum Sodom ini Dan isterinya pula Isteri sendiri itu Tetapi tidak beriman Maka Allah subhanahu wa ta'ala tidak memeliharanya ya kita tentu boleh jumpa di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah al-hijr yang berbunyi illa imra'atuhu qaddarnaha innaha laminal ghabirin isteri sendiri pun takkan terpelihara daripada azab Allah sekiranya dia memilih untuk tidak beriman lepas tu ada pula cerita pasal ashabul hijr sendiri yang menyebabkan surah ni nama al-hijr antara sebabnya sebab ia diambil daripada ayat 80 yang ada cerita pasal walakat kadzaba ashabul hijr al mursalin iaitu suatu penduduk yang mempunyai kehebatan binaan-binaan daripada bukit-bukit pasir. Jadi tuan-tuan sekalian dikatakan penduduk ashabul hijr ini kaum samud wallahu alam. Point dia kalau tak beriman macam isteri Lut bersembunyilah kat mana pun Takkan terselamat daripada azab Allah Takkan terpelihara Tetapi yang ikhlas Allah akan pelihara Yang tak ikhlas, yang tak beriman Takkan terpelihara Meskipun kamu bersembunyi di mana-mana sekalipun Dan kemudian itulah Baru datang ayat yang saya baca tadi Allahu Akbar Allah Ta'ala seolah-olah membawa satu pelan bertindak Resolusi action plan Maka sekarang tolong beri perhatian kepada pemeliharaan Allah. Bagaimana caranya? Walakad atainak sab'an minal mathani wal quran al-azim. Jadi tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Demikianlah hebatnya sesuatu ayat itu bila kita tahu situasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu selepas 12 tahun dakwah Nabi berlaku macam-macam karenah. Nabi diancam bunuh Nabi dituduh membawa dirasuk oleh jin Nabi dituduh pendusta Nabi dituduh penyair so kita akan rasa lebih feeling walaupun satu ayat dan yang keduanya akan lebih menarik kita akan menghargai sesuatu ayat apabila kita tengok secara keseluruhan daripada awal tengah sampai hujung sebab ayat yang saya baca tadi duduk dekat hujung walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'an al Sesungguhnya kami kurniakan kepada Muhammad tujuan berulang-ulang dalam Al-Quran Al-Azim. Rupanya ada cerita sebelum tu. Cerita pasal pemeliharaan Al-Quran, pemeliharaan alam dan manusia pemeliharaan apa ni pemeliharaan orang-orang ikhlas daripada gangguan iblis dan bagaimana pemeliharaan Nabi Lut dan anak-anaknya yang beriman tetapi isterinya tidak terpelihara dan bagaimana pula orang yang tidak beriman bersembunyilah kamu wahai ashabul aikah wahai ashabul hijr bersembunyilah kat mana pun kamu buatlah binaan-binaan hebat ke semata-mata nak melindungi kamu daripada azab Allah Hmm, sekejap je Allah Ta'ala Mengazab mereka dengan suara gegak gempita dan mereka tidak dapat melindungi diri mereka daripada azab Allah. So, sinilah kehebatan surah Al-Fatihah. Ah tu dia yatim. Wallahu Alhamdulillah. Alhamdulillah tu dia tujuh ayat yang diulang-ulang. Ni insya-Allah untuk sama-sama kita jadikan sebagai pengajaran dalam kehidupan kita. Tapi yang paling penting kena faham konteks setiap kali kita membaca teks tu ustaz insya-Allah dan kita akan berhenti rehat seketika bagi anda ada sebarang pertanyaan soalan boleh saja ajukan di Facebook ikim.fm kita akan berhenti seketika kita akan sambung selepas ini. Satu so ini menerusi program Ibrah masih lagi bersama yang bahagia ustaz Muhammad Syari Abdul Rahman di Konti Ikim FM. Alhamdulillah hari ini kita membicarakan tentang dahsyatnya surah Al-Fatihah. Ada orang tanya, tak banyak pun Fatihah yang kat situ Ustaz. Tapi maknanya itulah daripada surah Al-Khijir tu kita belajar bagaimana sebenarnya Allah nak menerangkan uh, kepentingan surah Al-Fatihah. Yang mana uh, awal tadi Ustaz cakap tentang tujuh ayat yang diulang-ulang Ustaz. Dan tertarik juga kat situ, apa pentingnya mengulang-ulang ataupun ayat itu diulang-ulang Ustaz? Ah soalan yang baik. Uh, Al-Quran... Termasuk surah al fatihah dan semua surah-surah dia turun beransu-ansu, hmm. bukan turun sekaligus. Dan antara tujuan hikmah penurunan beransu-ansu yang tidak sama dengan penurunan Injil, tidak sama dengan penurunan Taurat, sebab ia turun sekaligus kepada Nabi Musa dan Nabi Isa ibnu Maryam. Tetapi Al-Quran dia 23 tahun nama. Sebab apa? Sebab Rasulullah perlu kepada memahami. Walaupun Rasulullah orang yang mampu menghafaz Al-Quran dengan cepat, cara pembelajaran Rasulullah sangat pantas. Ini kehebatan Rasulullah sebab baginda orang Arab. Orang Arab yang ada kelebihan di mana Nabi ini sifatnya ummi. Nabi mampu mengingat dengan sangat pantas mengatasi mana-mana orang Arab. Pendek kata, kalau tu Al-Quran itu turun sekaligus pun, mungkin bagi Rasulullah, Nabi boleh mengingat dengan cepat. Tetapi, kerana ini adalah kalam Allah, kitab yang terakhir mukjizat sampai kiamat maka perkara yang mesti ditekankan oleh Rasulullah adalah memahamkan kepada para sahabat dan masyarakat untuk pahamkan masyarakat ni dia kena take times sebab kandungan Al-Quran ini besar kandungannya adalah 114 surah dan 30 juzuk hampir 600 muka surat rasam Usmani sekarang dia tidaklah seringkas Taurat dan Injil pada zaman dahulu sebab dia adalah sesuatu yang akan bersesuaian sampai kiamat Maka Nabi memerlukan proses menyantuni masyarakat dan para sahabat. So dia memerlukan masa untuk fahamkan. So Nabi bukan boleh baca macam tu je. Nabi bukan boleh tasmik bacaan je. Nabi bukan hanya boleh membacakan. Nabi kena terangkan. Nabi kena huraikan yang namanya hadis. Hadis ni mana Nabi tafsirkan suur ayat tu. So dia mengambil masa. Dan untuk Nabi fahamkan, Nabi perlu memahami. Baru Nabi boleh memahamkan. Hari ustaz-ustazah pun sama kan? Sebelum kita nak memahamkan, kita kena memahami dulu. Memahami kita sendiri. Memahamkan perbuatan kita kepada masyarakat. Baiklah, bila saya nak sambut soalan ni, Yati tadi. Kenapa penting hafazan ataupun mengulang-ulang ayat yang sama? Sebab ia penting untuk memahami dalam erti kata tadabbur. Sebab ayat Quran ni kalau kita baca sekali dua, kita mungkin feeling. Tetapi percaya, percaya, percayalah tuan-tuan. Apabila ayat yang sama diulang-ulang-ulang beberapa kali, inilah kalam Allah yang mukjizat. Anda pasti akan mendapat sesuatu yang lebih hebat daripada apa yang anda sangka. Anda akan lebih tenggelam dengan ayat itu dan anda akan dapat sesuatu kefahaman yang sentiasa baru-baru-baru bertambah-bertambah bertambah dikurniakan Allah. Al-Quran ni bila kita baca berulang-ulang, dia bukan macam kita baca kenyataan akhbar ataupun kenyataan seorang tokoh, dia lain. Ini kalam Allah, mukjizat sifatnya. Kalau kita baca hadis pun mungkin tidak sama standardnya dengan membaca Al-Quran. Sebab dia kalam Allah secara total dalam bahasa Arab diturunkan Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Nabi royak firman Allah tu dalam bahasa Rasulullah iaitu bahasa Arab. So inilah yang menyebabkan Umar Al-Khattab menangis. Ini yang menyebabkan Abdullah bin Rawahah menangis sebab mereka duk baca ayat yang sama dalam solat. Bila diorang baca ayat yang sama, artinya mereka ulang. Banyak kali, mereka boleh hafal demikianlah juga surah al-fatihah bila kita ulang banyak kali tetapi kita tak rasa apa-apa maknanya kita tak faham lagi Hari ni banyak buku yati Orang yang telah menghuraikan Tafsir surah Al-Fatihah Sampai tebal-tebal buku dia Betul. Saya teringat kepada uh, Seorang guru yang saya sempat jumpa Di Jordan dahulu Syekh Salah Abdul Fatah Al-Khalidi pun Anak-anak uh, murid dia Daripada pelajar Malaysia ni pun Mengambil masa Saya, saya ingat saya hampir 3 bulan Nak selesaikan tafsir surah Al-Fatihah Secara mingguan Maknanya 3 bulan Darab 4 minggu 12 siri diperlukan Hanya untuk menyelesaikan Tujuh ayat daripada surah Fatihah. Dua jam darab dua belas uh, siri. Maknanya ulama ini dia tidak sekadar baca ayat tu dia sudut tajwid betul tidak dia memahamkan bagaimana seluruh 113 surah ini dirangkum dirumus dengan cantik oleh ayat-ayat di dalam al-Quran contoh kasihan Ibrahim penuh dengan cerita-cerita nabi kenapa sebab cerita nabi ini adalah cerita mereka yang berada di jalan yang lurus alladheena an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin so kalau kita dengar segmen Ibrah tapi bila semayang baca ihdinas siratal mustaqim kita tak feeling kita tak touching kita ulang balik ayat tu ...sebab mungkin ada gangguan syaitan. Ulang balik ulang balik kalau kita baca secara benar-benar uh, uh, khusyuk. Biasanya orang akan ulang balik ayat tu sebab ini perbuatan para ulama salafus salih. Mereka sentiasa mengulang ayat itu sebab mereka masih tak dapat dia punya feeling dia. And then bila diorang sudah rasa feelingnya itu mereka akan berganjak ke ayat seterusnya. Kita hari ni kadang-kadang minta maaf tuan-tuan, duk kejar sangat tamat satu juzuk tetapi kita tak memahami apa yang kita baca. So bagi saya kejar tu penting untuk keberkatan faham pun penting untuk keberkesanan kejarlah ke apa ni kejarlah hafazan kejarlah uh, kuantiti juzuk untuk keberkatan dan kejarlah juga kefahaman untuk keberkesanan hidup kita di dunia sebab nanti risau Pahala dapat Tapi dunia ni kita tak boleh nak pegang Sebab kita tak Kita tak faham apa yang kita baca tu Macam mana nak menguruskan hidup Dengan kalimah-kalimah Yang Allah Ta'ala telah Letakkan di dalam Al-Quran Jadi tuan-tuan yang saya hormati sekalian Kita Dalam sains moden pun Mengulang-mengulang ini penting Ya orang kata Anchoring Ya, dalam ilmu sains otak ni dipanggil uh, anchoring mengulang-mengulang sesuatu ni penting kita ceramah pada budak-budak kita cakap lah apa-apa pun kalau boleh ada wording yang sama yang indah yang kita sentiasa ulang selepas kita cerita-cerita supaya diorang ni tidak tidak lari daripada track hmm. diorang sentiasa nampak kita nak wayak benda ni So, diorang tidak terjun kapal terbang lah. Diorang tidak terjun train. Diorang tak terjun pada kenderaan tu. Diorang tahu kita nak tuju ke mana. Dan ini pun metod Al-Quran yang memang kita jumpa dalam surah Al-Qamar. Walakad yassarna Al-Quran alih zikir fahal mimud Hampir empat kali. Dalam surah Ar-Rahman, surah selepas Al-Qamar, 31 kali. Fabi Ayi ala ya rabbikuma tukadziban. Banyak pengulangan ini. Tetapi hebatnya Al-Quran... Repetition tidak pernah membosankan. Bunyi macam pengulangan. Tetapi sebenarnya pengulangan itu sentiasa ada mesej baru nak disampaikan. Aini ini hebatnya Al-Quran. Walaupun nampak macam uslub itu berulang. Wallahu alam yati. Alhamdulillah repetition is mother of knowledge Ustaz saya ah, insya Alhamdulillah. Dan apa kita pun sampai ke penghujung Ustaz untuk segmen ibrah pada kali ini mungkin dalam masa satu minit ni kalau Ustaz boleh berikan kesimpulan untuk uh, tajuk kita dahsyatnya surah al-Fatihah ni Ustaz. Surah al-Fatihah artinya pembukaan. Anda tidak boleh membuka khazanah al-Quran yang begitu hebat selagi tidak masuk surah pembukaan seolah-olah ia password untuk memahami isi kandungan dan matlamat al-Quran. Maka masukkan password itu, maka selamat mengembara ke dalam khazanah al-Quran yang sangat dahsyat kalam Allah kepada Rasulullah melalui Jibril selama 23 tahun, tuan-tuan. Segalanya Mesti bermula daripada matlamat penurunan Al-Quran Orang panggil begin with the end in mind Apakah kemuncak Al-Quran diturunkan? Itulah surah Al-Fitahah menerangkan dan ia mesti diulang-ulang dalam solat kita Wallahualam alam Alhamdulillah insyaAllah mudah-mudahan setiap kali kita membaca Fatihah selepas ini kita lebih faham konteks apa yang cuba dibawakan melalui surah Al-Fatihah apa pun terima kasih banyak Ustaz atas pencerahan pada petang ini insyaAllah minggu hadapan kita akan bersama lagi melalui tajuk yang lain tajuk yang beza tapi yang penting matlamatnya sama untuk kita lebih memahami dan mendalami Al-Quran insyaAllah Ustaz apa pun terima kasih Ustaz Assalamualaikum Assalamualaikum Assalamualaikum